Saya menyatakan bahawa kalau kita menyokong pihak pembangkang ini, maka kita menyokong 5H. Yang pertama, menyokong pembangkang bererti menyokong huru-hara. Pada 28 April bersih 3, begitu juga bersih 2, bersih 1, semuanya menuju kepada huru-hara, dan kita ada akta perhimpunan aman. Kita bagi 4 stadium, mereka tak mahu tapi mereka masih lagi nak demonstrasi jalanan, dan mereka juga mengatakan bahawa Dataran Merdeka is our Tahrir Square. Jadi mereka lebih suka huru-hara daripada aman damai. Yang kedua, kalau kita menyokong pembangkang ni, H yang kedua ialah haru biru. Kenapa saya kata haru biru? Haru biru kerana pemimpin-pemimpin mereka ini menyebabkan parti-parti mereka itu ditinggalkan oleh penyokong mereka sendiri. Macam PKR, ada 11 orang ahli yang berhormatnya keluar daripada parti. Haru biru sungguh. Adun ada 5, 2 adun daripada Perak, 2 adun daripada Kedah, 1 adun daripada Selangor, keluar daripada PKR, masuk bebas. Ahli Parlimen ada 6, ya. Wang Semaju, kemudian Bayan apa ni, Bagan Serai, Bayan Baru, Kulim Bandar Baru, Nibong Tebal, Padang Serai, 6 ahli Parlimen. Campur 5, 11 YB-nya keluar, haru biru betul. Bukan itu saja, Timbalan Presiden keluar, Naib Presiden keluar, Ketua Penerangan keluar, Ketua Pemuda keluar, Naib Ketua Pemuda keluar, Susah Agung keluar. Haru biru parti ini kalau kita sokong pembangkang. Yang ketiga, hina dina. Kenapa saya kata hina dina menyokong pembangkang? Sebab pembangkang ini menyokong perkara yang hina, iaitu LGBT, lesbian, gay, bisexual, transgender. Mereka sokong apa yang Ambiga sebut, disokong oleh Ketua Pembangkang. Dan kemudian kisah-kisah video, kisah-kisah liwat dan sebagainya ini masih lagi tidak selesai, masih lagi berada dalam radar yang mana mereka ini belum dibersihkan sepenuhnya, kerana dalam dalam mahkamah, baru satu mahkamah selesai. Mahkamah tinggi baru selesai, tapi mahkamah rayuan belum selesai, 5 hakim. Mahkamah persekutuan 5 hakim lagi belum selesai. Oleh kerana itu, hina dina. Ya. Kemudian hantu raya. Kenapa saya kata hantu raya? Sebab pemimpin-pemimpin dia bercakap macam seumpama tidak berfikirlah. Menyaman sultan, lepas itu menghina sultan, lepas itu suruh tangguhkan haji, lepas itu fatwa yang berubah-ubah. Ini benda-benda macam tidak ada falsafah dan prinsip, macam hantu raya lah, ya. Terbang bebas begitu sahaja. Kemudian yang kelima, hancur luluh ni. Apa maksud hancur luluh? Hancur luluh ini maksudnya ialah kalau kita menyokong pembangkang, maka banyak perkara yang hancur. Apakah contohnya perkara yang hancur? Kita tak tahu ke mana Hak Istimewa Melayu. Kita tak tahu apa kedudukan Raja-Raja Melayu, kita tak tahu kedudukan agama Islam sebagai agama rasmi, kita tak tahu kedudukan bahasa Melayu, kita pula tak tahu adakah negara ini sebenarnya merdeka ataupun tidak apabila dana-dana asing masuk yang diberitakan digunakan oleh pembangkang. Maka hancur luluh kemerdekaan negara kita ini kerana apa yang diberitakan tentang pembangkang yang mendapat sokongan daripada luar dan sebagainya. Oleh kerana itu, menyokong pembangkang, 5H lah jadi kita ni: huru-hara, haru biru, hina dina, hantu raya dan hancur luluh.